makan. Ha, gigit. Ha, rasa. Okay guys, alright. Mana tu? Hari ni kami ada special request daripada anak boh. Tu kotak yang kami tak pinjol lagi. Jadi kami nak pinjol kotak-kotak tu. Kita tengok. Kocok mana tu jadi cerita tu? Haa, nampak-nampak macam mana dah buka baking paper lah. Request apa? Haa, sebenarnya ini adalah request daripada anak buah kami, Syahir Syaris. Dia nak makan dalgona candy. Cik mana pakar? Jadi dia kena buat lah. Banyak lah pakar dia. Sebenarnya request dari hari Sabtu kot. Lama gila kot dia request. Tapi kami tak sempat nak buat. Tadi pun dia minta lagi. Dia tuntut lah. Sampai nak dapat. Tapi tak apalah. Kita buatlah. Ni buat apa ni? Baking paper. Baking paper guys. And then inilah acuannya. Acuan bintang. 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 Itu kita ada kasih sayang love. Kasih sayang. Ini apa ni? Cendawan. Cendawan je mana kata. Okey. Yalah. Cendawan eh? Cendawan. Mama mana nampak titik. Titik. Kan lah. Kan. Ini bulat. Sebab kita tak ada payung. Oh, payung tak ada. Nanti kalau tidak boleh dah guna candy payung. Ha, kami sediakan lighting kalau gelap. Terang. Ni kalau duduk belakang lighting. Oh, ni orang duduk buat live macam ni kan. Nervous guys. Hari tu sekali je buat. Tak tahu yang ni jadi ke tak. Agak jadi lah. Oh, tadi nak ambil senduk kayu. Banyak. Guys, ni lah budaknya. Yang request. Dia tak peace je. Nyanyi sikit. Nyanyi sikit lagu tu. Sikit game. Nyanyi. Kah? Tertawa lah. Dia boleh hafal lagu tu. Buat candy abang lah. Ni yang buat. Ayah. Ayah. Wow. Ya. Jadi kata ni. Okey. Tengok dia. Dia kembang. Ha, dia kembang. Okey. Okey. Cuba am tamu guys, cuba am tamu. Boleh peluh guys. Dengarlah panas. Tak jadi. Mari, ini kita tuang. Kita tuang je. Oh, tapi boleh juga. Boleh dah. Macam jadi je kan. Tapi dia belum melumur. Tak okey. Dah, tepi.
Cuk. Oh, panas. Mana dia punya cuk? Kita ambil cuk bulat. Macam tu ke? Ke acuan tu kat dalam? Dalam kot. Ke bagi dia... Bagi dia masak tu baru boleh tahan. Lembut sikit. Eh, keras. Oh, panas. Percubaan kedua, guys. Tadi keras awal. Dan dah nak tekap. Kenapa? Panas. Oh, panas. Okey, perhatian di rumah kalau nak buat, hati-hati. Dia betul pakai kayu ni kan? Kayu. Dah, dia punya pemegang tu dah kayu. Dok, kena ni, dia punya ni. Oh. Kacau demi kacau, kacau pula kacau. Kita kacau pula. Dah. Dah tak sayang. Dia kena bagi sayang sikit. Ya dah. Pulak dah, guys. Macam mana ni? Ya. Eh, jangan kacau. Jangan tekak lagi. Tekak lagi ibu buat. Kodong. Ha? Sasak. Sasak, ibu buat. Sasak. Sayang. Kita bulatkan dia, guys. Cara bulat kena. Itu habis. Okay, bulatkan. Itu kita buka akan. Belum. Tak kering lagi. Bagi dia kering dulu, guys. Panas. Tu. Buka. Bulatkan. Ini cuba membulatkan dia. Okey, kita tunggu je lah. Sebab dia kering. Kering. Dia bentuk bunga Pak Mau, guys. It's a bunga Pak Mau. It's good. Tapi ni lembut ni. Boleh lah. Biar. Okay. Aku rasa kena buat dua ni je lalu. Yang nak buat lebih-lebih. Dia pun dah kata tak sedap tu. Confirm dia tak makan lagi. Ni pun dia serbu. Okay dah. Yang satu je lah. Okay. Ini sajalah aktiviti kami malam ini. Buat nakun candy. Tengok peluh-peluh lah. Peluh lah. Budak ni punya pasal. Ni budak ni. Tu dah guna candy, bang. Tu? Ha. Ha, nah. Panas lah. Tunggu sah. Belum. Makan. Ha, gigit. Ha, rasa.
sedap. Tak sedap. Oh, tadi dia minta rasa dulu. Kau mampu dah, Syaris. Okay guys, sebelum tu, this is limau Bali yang aku beli dekat highway, iaitu yang kota sekilo RM14 tu. Jadi dia, ni juga isi padu rai. Kan, padu gila. Nampak? Nampak tak? Okay. Alright. Inilah aktiviti kami buat dalgona candy. Lepas tu, dia request, dia kata tak sedap. Aku tak tahu lah, macam mana. Okay. Dia nak rasa. Dia nak rasa kot. Dia duduk tengok Squid Game tu kan. Dia nak rasa lah. Tapi dia boleh nyanyi. Ogowa, ogowa tu. Aku pun tak boleh nyanyi dia. Ogowa, ogowa. Tapi yang shortnya dia kalih belakang. Ogowa. Nampak? Ada pandai. Okay. Takkan dulu lah kami punya aktiviti untuk malam ni. See you on my next video. Siapa suka video ni, consider to subscribe, like, comment and share. And then, jangan lupa cerita kita ke 16 giveaway. Okay, see you on tomorrow vlog. Bye.